Pembacaan firman Tuhan terdapat di dalam 1 Yohanes pasal 4 ayat 1 sehingga 6. Saudara-saudaraku yang kekasih, janganlah percaya akan setiap roh, tetapi ujilah roh-roh itu, apakah mereka berasal dari Allah. Sebab banyak nabi-nabi palsu yang telah muncul dan pergi ke seluruh dunia. Demikianlah kita mengenal roh Allah. Setiap roh yang mengaku bahwa Yesus Kristus telah datang sebagai manusia berasal dari Allah. Dan setiap roh yang tidak mengaku Yesus tidak berasal dari Allah. Roh itu adalah roh antikristus, dan tentang dia telah kamu dengar bahwa ia akan datang, dan sekarang ini ia sudah ada di dalam dunia. Kamu berasal dari Allah, anak-anakku, dan kamu telah mengalahkan nabi-nabi palsu itu. Sebab roh yang ada di dalam kamu lebih besar daripada roh yang ada di dalam dunia. Mereka berasal dari dunia, sebab itu mereka berbicara tentang hal-hal duniawi dan dunia mendengarkan mereka. Kami berasal dari Allah. Barang siapa mengenal Allah, ia mendengarkan kami. Barang siapa tidak berasal dari Allah, ia tidak mendengarkan kami. Itulah tandanya roh kebenaran dan roh yang menyesatkan. Demikianlah firman Tuhan. Syukur kepada Allah. Roh Kudus, berbicaralah dengan kami. Ajar kami kebenaran Tuhan pagi ini. Dalam nama Yesus kita berdoa. Amin. Amin. Sebelum kita melihat kepada petikan minggu ini, ianya adalah penting untuk mengingat bahawa Alkitab merupakan kisah yang berterusan. Seperti drama bersiri yang panjang yang masih berlangsung mengenai Allah menciptakan kita dan mengejarkan segala sesuatu yang Dia kehendaki untuk membina hubungan dengan kita. Meskipun terdapat banyak ayat dalam Alkitab yang baik dan masuk akal ketika dibaca satu ayat sendiri, contoh yang jelas adalah Amsal dan Mazmur, kita tidak harus mengabaikan kebenarannya bahawa Alkitab adalah untuk difahami secara konteks. Maklumat-maklumat yang penting termasuk siapakah penulis itu, kenapa mereka menulis buku itu. Sebab kalau kita tahu bila buku tersebut ditulis, ianya dapat memberitahu kita banyak hal mengenai ayat-ayat dalam buku yang kita baca. Yang ketiga ialah penerima. Untuk siapa ianya ditulis akan dapat memberikan kita pemahaman sepenuhnya mengenai kitab suci tersebut diproses. Khususnya seperti mana yang berlaku dalam Perjanjian Baru yang ditulis kepada gereja-gereja yang berada dalam tahap rohani yang berlainan. Dan satu lagi ialah bahasa. Satu contoh ialah 778, kalau dalam Cina, cik cik pak pak, maksudnya ialah hampir siap. Dan satu contoh moden yang dapat diberikan sini ialah bayangkan sekarang anda di tahun 2120. Okay? Lebih kurang 100 tahun dari sekarang. Anda menerima 3 message dimajukan melalui WhatsApp, dan sana kamu nampak ada satu label sana dimajukan berkali-kali. Dan teks semua ni mengenai cara gereja St. Patrick berusaha untuk meneruskan pelayanan dan kebaktian pada tahun 2020 dan 2021. So, message pertama yang tentang bagaimana kepimpinan gereja mengadakan banyak pertemuan melalui aplikasi video conferencing dan berbincang mengenai membantu keluarga yang memerlukan dengan cara menghulurkan sumbangan dari segi makanan, semua food aid dan lain-lain. Yang kedua, message kedua
adalah mengenai cabaran-cabaran teknikal seperti keperluan untuk menaik taraf pelan internet lah, video editing punya software lah dan sebagainya. Dan mesej terakhir sangat singkat dan berbunyi, semua persiapan sudah 7788 cicik papa. Nah, sekarang Anda seorang anggota gereja St. Patrick pada tahun 2120. Mungkin tidak tahu sebab mengapa pemimpin gereja perlu membuat pertemuan atau meeting melalui aplikasi video conferencing, atau mengapa perlu menghulurkan bantuan dari segi makanan untuk jemaat gereja, dan keperluan untuk menaik taraf barang-barang di gereja. Sebab sekarang Anda berada di antara 10,000 orang untuk Mesyuarat Agung Dwi Tahunan atau BGM dalam auditorium dengan kelajuan internet 10G. Sekarang kita ada 4-5G, tapi kamu sekarang di 10G punya, dan semua teknologi canggih pun ada di dalam auditorium itu. Ditambah lagi ada banyak pizza dan durian di luar kan, siap untuk dihidang selepas BGM. Dan sepanjang masa malam ini kan kamu masih tertanya-tanya apakah maksud 778 dalam teks itu. Demikian juga, janganlah kita membuat kesimpulan ketika kita membaca artikel lah, yang online yang orang share lah, yang mengatakan bahwa seseorang tertentu adalah antikristus atau perkara ini adalah petanda binatang dalam Wahyu 13 dan sebagainya. Kerana jika kita tidak berhati-hati dan tidak belajar apa maksud dalam konteks itu dalam Alkitab tu, kita akan jatuh di bawah arus sehingga dengan mudah menjadi taksub dengan mengejar perkara-perkara demikian dan tidak mengejar Tuhan. Beberapa minggu yang lalu kita telah mempelajari secara umumnya dalam 1 Yohanes 2:18 hingga 29 bahawa banyak antikristus telah datang. Dan mereka adalah orang-orang yang disebutkan lagi dalam 1 Yohanes 4:1 hingga 6. Mereka adalah orang-orang yang menyangkal Yesus adalah Kristus atau Mesaya dan tidak mengakui Yesus berasal dari Allah. Di sini Yohanes meminta semua orang yang percaya untuk menguji setiap roh, kerana pengaruh rohani yang tidak dapat dilihat yang memimpin ucapan dan tindakan orang dapat diuji dengan memperhatikan ajaran atau doktrin dan tingkah laku mereka. Walaupun surat ini adalah ditulis untuk orang-orang pada masa lalu, namun ianya masih ditulis untuk kita pada hari ini. Pada ketika itu, jika banyak antikristus telah datang, kita yakin bahwa ada lebih banyak antikristus yang ada pada hari ini dalam bentuk yang berbeza, tetapi masih membawa roh menyesatkan yang sama, dan mereka menjadi lebih aktif daripada sebelumnya. Oleh itu, perintah Yohanes untuk uji roh, membezakan atau pengertian adalah sesuatu yang harus kita sentiasa doakan dan terus bertumbuh. Nah, pada minggu ini dalam 1 Yohanes 4:1 hingga 6, terlebih dahulu kita akan melihat apa yang ditulis oleh Yohanes kepada orang-orang percaya yang pada ketika itu, dan bagaimana ianya menjadi panduan untuk kita memperoleh pengertian pada hari ini. Jadi setiap pengertian adalah saat yang menentukan, kerana ia menentukan siapakah mereka. Nah, berbicara mengenai pengertian ini, saya rasa jika kita meminta 5 orang Kristian yang berlainan untuk jelaskan pengertian, kita mungkin akan dapat 4.5 daripada 5 jawapan tu yang berbeza. 4.5 kerana kebanyakan poin atau jawapan mungkin akan sama. Walaupun demikian, untuk khotbah minggu ini, kita akan menentukan pengertian sebagai kemampuan untuk membezakan kebenaran dari kesesatan dan baik dari kejahatan. Nah, secara ringkasnya, gereja masa itu menghadapi krisis di mana terdapat sekumpulan orang
yang meninggalkan gereja dengan menyangkal bahawa Yesus adalah Kristus atau Mesaya dan anak Allah. Kumpulan khusus inilah yang disebut Yohanes sebagai anti-Kristus. Mereka ini bukan hanya menafikan bahawa Yesus adalah juru selamat yang dijanjikan, tetapi juga membangkitkan permusuhan di antara mereka yang setia kepada gereja dan Yesus. Menurut Yohanes, percaya kepada Yesus hanya membawa satu makna, yaitu mengakui bahawa Yesus Kristus datang sebagai manusia dan berasal dari Allah. Segala kepercayaan atau tuntutan yang menyangkal kebenaran ini tidak kira betapa dalamnya pengetahuan atau kuatnya dalam rohaninya, mereka tidak berasal dari Allah. Dan kita tidak boleh berkompromi atau bertoleransi untuk menerimanya sebagai kebenaran. Jadi bagaimanakah orang-orang yang percaya dapat mengetahui sama ada mereka ini berasal dari Allah atau tidak? Yohanes menulis dalam surat sebelum ini tentang perintah lama itu ialah firman yang telah kamu dengar dan berita yang telah kamu dengar dari mulanya. Dan siapapun yang berasal dari Allah akan mendengarkan kita. Yang kita ini bermaksud para rasul. Kerana para rasul berasal dari Allah. Oleh demikian, mereka yang berasal dari Allah juga akan mendengarkan para rasul. Nah, pada ketika itu, antikristus yang telah meninggalkan mengatakan bahawa mereka mempunyai wahyu atau kekuasaan yang khas. Yang seperti kesesatan dan ekstremisme pada masa kini. Sila ambil perhatian bahawa Yohanes tidak menyangkal bahawa Roh Allah dapat menyatakan kebenaran kepada kita hari ini. Kerana Roh Kudus akan menuntun kita ke dalam semua kebenaran. Yohanes hanya menunjukkan bahawa Roh yang ada di dalam mereka tu, iaitu antikristus, bukan berasal dari Allah kerana ia menyangkal bahawa Yesus adalah Kristus. Ini sudah jadi satu garis panduan yang sangat jelas sekali. Jadi sesiapa yang datang kepada kamu dan tidak aku bahawa Yesus datang daripada Tuhan, kamu tahu, mesti berjaga-jaga. Mereka ini seperti perompak yang berpakaian seragam polis. Mereka adalah penyamar atau penipu di antara kita. Mereka ialah imposter among us. Okay? Yesus berkata, dari buahnya lah kamu akan mengenal mereka. Dan cabaran bagi gereja hari ini, terutamanya pada zaman digital ini dan dalam pandemik ini, semua jenis doktrin atau ajaran tidak dibatasi oleh jarak. Dan cabaran untuk gereja ini pengertian lebih mencabar kerana ia lebih daripada sekadar menguji kata-kata dari mulut mereka, tetapi harus merangkumi tingkah laku, iman dan niat mereka. Dan kita juga tidak boleh jatuh ke dalam dua tahap ekstrim yang berbeza, iaitu kepercayaan karut yang mempercayai segala-galanya dan syak wasangka atau kecurigaan yang tidak mempercayai semuanya. Iman Kristian kita ni bukanlah iman yang mudah ditipu. Setiap orang yang percaya memiliki kemampuan pengertian. Paulus menulis dalam 1 Tesalonika 5, 19 hingga 22. Sini dia berkata, janganlah padamkan roh dan janganlah anggap rendah nubuat-nubuat. Ujilah segala sesuatu dan peganglah yang baik. Jauhkanlah dirimu dari segala jenis kejahatan. Pengertian menentukan siapakah mereka, ia juga menentukan siapakah kita. Semasa kita mempraktikkan pengertian, kita secara terbuka dan dengan sikap yang berani mengakui bahawa Yesus Kristus telah datang sebagai manusia. Dia ialah juru selamat. Dan ini menunjukkan bahawa kita berasal dari Allah dan
memiliki rohnya yang lebih besar daripada roh yang ada di dalam dunia. Walaupun roh jahat yang ada di dalam dunia ini besar atau kuat, tetapi Roh Kudus lebih besar atau lebih kuat. Ketika Roh Kudus menerangi diri kita, semua kesesatan dapat diatasi. Dialah yang menyatakan kebenaran dan menolong kita memahami doktrin atau ajaran yang betul. Kerana tanpa Roh Kudus, yang tidak akan berhasil walaupun dengan Alkitab di tangan kita. Kita boleh faham kebenaran Tuhan atau boleh faham Alkitab. Sebab Roh Kudus, pekerjaan Roh Kudus. Dan doa Paulus di dalam Filipi 1:9 adalah ini. Dia berdoa, semoga kasih-Mu makin melimpah dalam pengetahuan yang benar dan dalam segala macam pengertian. Meskipun kemampuan pengertian dengan baik diberikan oleh Allah, tetapi ia juga terlatih untuk membedakan yang baik daripada yang jahat. Ini pun perlu latihan seperti yang ditulis di dalam Ibrani 5:14. Dan apabila kita khotbah series ini Let's Spread Love, kongsikan kasih, apabila kita belajar kebenaran Tuhan mengajar bahawa kita mengasihi Allah dan mengasihi satu sama lain. Dan apabila kita tahu kebenaran, kita ada pengertian, kita juga akan mengasihi. Kita pun tahu macam mana mau mengasihi. Nah, Allah mungkin akan mengizinkan situasi yang sukar, yang berat dan penting berlaku. Selalunya kita akan terjebak dalam situasi sehingga kita tidak dapat memahami bahawa saat yang menentukan itu dapat mempraktikkan pengertian dan melatih kita. Oleh yang demikian, kita perlu berusaha dengan bersungguh-sungguh. Seperti yang dikatakan dalam Ibrani ini, harus lebih teliti kita memperhatikan iman. Mengikut kehendak Allah tanpa rasa takut dan tanpa ketidaktaatan. Dan memakai firman Allah untuk membantu kita dalam pengertian. Ketika kita melakukan demikian, kita menjadi orang yang dapat membezakan perkara yang baik, yang benar, dan yang jahat, yang palsu. Ia lebih dari sekadar dilema moral atau etika, tetapi ia juga bermaksud bahawa kita tahu perbezaan antara ajaran yang benar, ajaran yang saleh, dan duniawi, serta iman yang palsu. Secara ringkasnya, kita tahu tentang kebenaran dan perkara yang baik, mampu mengasihi dan dapat membezakan atau pengertian. Sama seperti tukang masak yang menghadiri sekolah masakan atau bekerja di bawah mentor yang memenangi anugerah yang sangat hebat. Dia bekerja bertahun-tahun di bidang dapur dan merasakan hidangan yang banyak, dan ini membentuk dan memupuk kemahiran masakan seorang tukang masak. Sama juga pertemuan dengan Allah setiap hari dalam kelompok sel dan kebaktian setiap minggu dapat membentuk dan memupuk selera kita sendiri terhadap kebaikan. Kerana pengertian ini dapat berkembang melalui pendidikan, pengalaman dan secara sederhana pendedahan kepada kebaikan. Nah, dari segi pengertian dalam keputusan kehidupan sehari-hari yang normal, kita perlu melatih deria kebenaran kita dengan baik melalui cara menggali lebih dalam lagi tentang firman Allah setiap hari dan mempraktikkan pengertian setiap kali kita ada peluang. Kita menetapkan pilihan atau filter semua ni pilihan ke dalam satu lingkaran kecil yang meliputi prinsip Alkitabiah,
kebijaksanaan rohani, dan pemerhatian yang teliti. Nah, apa yang dimaksudkan mengenai hal ini? Nah, sebenarnya banyak pilihan dalam sehari-hari tidak dibuat setelah menenda semua kotak yang betul di dalam senarai semak. Macam seperti kalau mau hari ini kamu mau pakai baju apa, kamu tidak tulis satu list, oh hari ini mesti formal, mesti warna apa, style apa, tik-tik-tik baru kamu. Tidak. Biasanya macam refleks sudah. So, dalam keadaan yang tidak sedar, kita pun tidak akan sentiasa tanya, adakah ini kehendak Allah? Tetapi kebanyakannya masa adalah dengan refleks ini. Dan refleks ini harus dibentuk oleh Roh Kudus sesuai dengan firman Allah dan apa yang menyenangkan hati Allah. Yang adalah sehat dan dipenuhi Allah. Sama seperti badminton. Lebih kurang 2 tahun tidak main sudah saya. Sama seperti badminton. Kita tidak mempunyai senarai semak yang ada di tangan satu untuk menentukan apa yang perlu dilakukan seterusnya. Tetapi semua refleks. Oleh itu, yang adalah penting untuk meningkatkan refleks atau train atau latih refleks kita melalui aksi yang betul lah, tindak balas kepada itu pergerakan bulu tangkis lah, semua sudut gelanggang dengan langkah pergi semua sudut gelanggang dengan langkah minimal dan banyak lagi. Semua perlu latih. Jadi sama juga ketika kita memiliki pemahaman yang lebih dalam tentang firman Tuhan, pemikiran, ucapan, dan tingkah laku kita juga akan diubah. Sini ada satu ilustrasi lagi dan saya akan akhir dengan ini. Jenis darah saya adalah O. Oke, saya tahu bahwa golongan darah ini dapat menolong banyak orang. So, semasa saya berada di KK di kota Kinabalu, orang-orang dari hospital akan datang ke gereja setiap 3 bulan. Dan untuk ini kempen mendemar darah. So, saudara dan saudari dalam Kristus boleh mendemar darah sebelum atau selepas kebaktian. Sekiranya saya sihat dan cukup tidur, saya akan mendemar darah. Tapi setelah dipindah ke Tawau pada tahun 2019, saya hanya mendemar darah sebanyak 2 kali dan dua-duanya adalah kempen derma darah yang dianjurkan oleh gereja selama tempoh PKP. Namun semasa kempen menderma darah baru-baru ini, Dr. Neo mengatakan bahwa golongan darah atau fenotype darah saya sangat istimewa kerana ianya sangat sesuai untuk pesakit thalassemia. Penyakit ini memang diwarisi dan terdapat banyak pesakit thalassemia di Tawau juga. Saya sangat berterima kasih kepada Dr. Neo kerana dia mengongsikan maklumat mengenai darah saya kepada saya. Sebab dengan maklumat tersebut, saya memutuskan untuk menderma darah, pergi ke hospital menderma darah setiap 3 bulan untuk membantu orang yang memerlukannya. Kerana saya rasa Allah telah memberikan saya jenis darah ini dengan cuma-cuma, saya juga ingin berikannya dengan cuma-cuma. Mungkin kita akan bertanya kepada diri kita sendiri, berapa banyak bantuan yang dapat diberikan melalui menderma darah dalam masa 3 bulan ini? Mungkin tidak banyak, dan walaupun saya tidak mengenali orang itu, saya yakin bahwa menderma darah dalam masa 3 bulan ini adalah berkat yang sangat bermakna bagi keluarganya dan rakan-rakannya. Maksud saya, poin saya adalah ini. Fenotype darah saya tidak berubah. Ia selalu sama. Tetapi baru-baru ini saya telah dapat sedikit banyak lagi pengetahuan tentang fenotype darah saya ini. Dan hal ini mendorong saya kepada komitmen baru yang membawa perubahan dalam hidup saya dan juga hidup orang lain.
Jadi saya ingin mendorong kita semua agar kita lebih bertumbuh dalam firman Allah setiap hari, pedoman harian lah, dan setiap minggu dalam kelompok sel, dalam kebaktian. Jangan lepaskan saat-saat yang menentukan ini. Dan kiranya doa ini juga menjadi doa Anda, yaitu apa sahaja yang diperlukan Tuhan, tingkatkan kemampuan saya untuk mengetahui atau membezakan kebaikan dari kejahatan melalui usaha yang berterusan. Marilah kita respon kepada Tuhan dengan lagu ini.